Selamat pagi, saya Laila daripada Skudai. Hari ini saya datang untuk ada treatment lagi lah. Saya datang ke Klinik Happy, saya buat rawatan denture, saya buat tampal gigi, cabut gigi and saya buat bridge. So far saya suka datang kat sini pasal all the staff very friendly and then doktor also very nice lah. Saya suka doktor dia pasal kerjasama dengan doktor dan doktor pun bagi treatment yang bagus kat saya lah. So far pengalaman kat sini, so far saya ada banyak pergi klinik gigi tapi yang klinik gigi kat sini dia cakap doktor dia bagi suggestion yang bagus lah, advice yang bagus lah apa saya tak buat. Kalau saya nak cabut ke, saya nak buat denture ke, saya nak buat bridge ke, nak tampal ke, okey apa yang bagus kan. Saya suka lah kat sini. Saya saran kepada siapa-siapa yang datang kat sini, jangan takut lah. Doktor pun bagus bagi advice. Kanak-kanak datang sini, moga dia punya atmosphere kat sini ni dari selesa lah kat sini. Lagi satu, saya suka datang kat sini. Tak payah kena parking. Datang awal pagi, kata orang tu dia punya atmosphere tu best lah bila pergi datang kat sini. Saya ucapkan Klinik Happy lagi kata orang tu bagi lagi best treatment to other patient outside dia lah. Saya pun ada juga bagi saranan pada kawan-kawan datang dekat Klinik Happy kat sini lah. Cakap so far saya cakap kat sini treatment bagus, Muslim friendly dan staff semua bagus lah. Doktor pun bagus lah. Jadi saya suka. So far saya ada banyak dalam pergi dah banyak pergi tempat klinik tapi saya memang tak tahu hari tu call tengok klinik gigi sebab buat survey tengok komen-komen okey bagus tu yang decided nak datang sini tak tahu hanya dah beberapa kali datang so far saya dah pergi klinik gigi banyak tempat tapi kat sini nak ikutkan every week saya datang kat sini tapi rasa sukalah datang sini apa-apa treatment kita buat pun kat sini dia bagi layanan yang bagus lah so thank you to Dr. Hajar yang dah bagi treatment kat saya dah layan saya dengan baik, staff pun baik, saya suka lah kat sini. Saya ada suggest kat kawan-kawan suruh datang kat sini lah. Nanti next time saya nak buat kawan saya datang kat sini lah buat treatment. Buat whitening, polishing, all that lah. So, saya harap Team Happy lagi maju lah yang masa akan datang. So, all the staff, meeting humble lah. Itu yang saya suka. That's all lah from saya. Terima kasih.